What's up guys? Okay, hari ni aku nak main game Free Fire Battleground. Okay, let's go matchmaking. Puh. Game ni macam PUBG lah. Sama lah. Tapi Android lah. Tak ada sama. Grafik dia lain-lain. Okay. Okay. Wow. Bang, gimana bang? Tunggu saya bang. Jadi monyet dulu lah. Monyet. Telat lah bang. Nak ambil kelapa. Haus. Kau belah, Cin corang. Orang Cina mana ni? Belah. Okay, yeah. Let's go. Sini. Hatu tisti wah. Wow. Ada orang belakang. Oh, nak cepat debat. Make it. Macam mana nak atas? Oh, best. Wow, kau berbana kau kat sini. Takut. Kecut. Aku ada SMG. UMP. Kau naik sini, Ada make cake. Mana mamat tadi? I thought that I behind before. But now, mana mamat tadi? Woi, banyak med kit aku dapat ni. Dah 4, 5. 5 med kit. Shotgun. Tu. Tak ada scope lah, scope. Kereta. Oh, tu kereta dia. Meletup lah. Jalan. Nanti keluar aku habis. Oh, kau berhenti kat sini. Aku curi kereta dia. Nampak bos tu. Kereta kena curi ke bang? Kereta nak meletup. Motor kita tukar kereta baru. Sekejap, kita tanda dulu pergi mana. Sini nak. So cari atas ni dulu. Make it je. Nice. Oh, tertembak. Tak ada blue.
Shoot. Kereta kita kat mana? Kat sini kan? Tandi sini. Adalah. Okay. So dah kena loot ke? Oh, ada skop 2. Dah pasang lah. Yeah. Oh, paku. Jom nak kita balik. Simbut. Suka kat mana? Oh, aku dah suka ni sebaik. Di sana ya. Tak ada barang baik. Mekit lagi. Wo. Kereta mana tu? Aku dengar main kereta. Lupakan. Jom. Wo. Aku tak ada dulu, tak nak tembak. Oh, mati. Kita usah belakang dia. Kenapa tak ambil? Lombap. Turu ada peluru. Kenapa macam lembab ni? Kau wifi aku tak ada. Lombap. Boleh tu. Tempat ni masih. Oh, tu dia. Oh, dia punya lag sampai aku boleh nampak orang. Ni kereta siapa? Aku nak langgar orang lagi lah. Aku nampak orang kat sana ni. Oh, gentle lah belakang aku. Go. Lelek. Masyarakat, aku mati. Nombor 15. Tinjong. Okay guys, itu saja video kita pada kali ini. Satu game je, nanti ada video baru lagi. Satu game. Mampu buat satu game. Kucing. Okay, jangan lupa like, subscribe and... Yeah. Peace.